really excited. Hari ini Afkha mendapat hadiah Alif baru di huruf hijaiyah. Afkha senang nggak? Senang. Kasih lihat ke kameranya. Kasih lihat Alif baru mana? Mana Alifnya? Ya, disusun sana. Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Sa. Yum. Down. Down. Go. Zai. Zai. Sin. Shin. Shin. Cho. Sot. Itu sotnya kasih situ. Sot. So. Dot. Sot. Bawa sana, yang sana. Ya. Dot. Koin. Mana ya, kok? Itu dia. Habis kof, kaf, betul. Kaf. Kaf. Lam. Mim. Mim. Nun. Terus? Ha. Itu? Wow. Ya. Ya, ore. Bilang apa? Kalau sudah dibeliin bilang apa? Oh, siapa sih? Terima kasih, terima kasih. Dadah dulu, dadah.